property review saya yang keempat. Ini adalah jenis kondominium di Petaling Jaya, Ehsan Ria Condominium Petaling Jaya. 3 bilik tidur, 2 bilik mandi, berdekatan dengan Federal Highway, berdekatan dengan Sekolah Kebangsaan Sultan Alam Shah, University Malaya Specialist Center, okay, UMSC, berdekatan di sana. Keluasan dia sebanyak 1,216 kaki persegi. Okay, so agak besar kondominium ini, 1,216 kaki persegi. Harga result sebanyak RM413,000. Harga pasaran sebanyak RM540,000. Below market value percentage sebanyak 23%, iaitu sebanyak RM126,000. So unit dia besar, berdekatan dengan Federal Highway. Okay, kalau unit yang fully furnished boleh mendapat sewa setakat RM2,200. So agak berbaloi kalau nak invest in this property. Okay, tarikh auction adalah pada 9 November 2020. Okay, so berdekatan. Property review saya yang kelima.